Jurulatih Persorangan Kebangsaan yang bakal dilantik perlu benar-benar mengenali budaya badminton di Malaysia sebelum memulakan tugas mereka. Bekas pemain persorangan negara, Datuk James Savaraj berkata ia penting bagi memastikan segala perancangan individu terbabit pada masa hadapan dapat membuahkan hasil. So then, bila dia sudah tahu, then it's easier for him to work with our players. Kalau tidak, then there'll be a lot of problem. Yeah, once you get into that, you know, the rapport between them, the communication, then only can start the training process. Then the training process start, then you see them improving or not improving, is whether the coach is working harder with the players. So this is how the coach and the player got to click together. Selain mengenali budaya badminton di Malaysia, beliau berharap jurulatih yang bakal dilantik mempunyai mentaliti juara yang mampu diterapkan kepada barisan pemain bagi memastikan persembahan mereka sentiasa konsisten setiap kali beraksi. Sementara itu, legenda badminton negara Dato' Razif Siddiq turut senada bahawa keperluan untuk mempunyai hubungan baik antara jurulatih dan pemain melalui mengenali budaya permainan di Malaysia. Jadi diorang kena tahulah hati pemain-pemain kita bukannya satu pendekatan yang mudah, tapi mereka harus tahu yang budaya kita ni Malaysia ni dia berbeza lah. Dahulu Datuk James, Datuk Razif bersama seorang lagi bekas pemain negara, Datuk Chia Sun Kit, hadir pada majlis pelancaran Gymnasium Chrome Club di Petaling Jaya hari ini. Turut hadir memeriahkan majlis adalah Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli Abdul Halim.